대비 앞커 고하티 리지널 사이언스 센터에 하나 야노 남다 고공화 해나 아 만대방정이 좀 어느 코 지나간 데가 만대방정이 좀 보네 고공화 해나 나타 만대방안 나타래 Yep, yep, bicarang kau ni leruna, tentang dekannya ni orang makan bang, ah, bicarang kau jual nari nama ya, tentang tentang maturing ni, bimbang kau thay dengan barang bah, yep, yep, bangun. Hey, nanti kenyang dah, ada cina science media mana ada, pas kahana science media macamnya dah ada, mana pun nak pun ah, mana yang dah ada, mana cina pang tak kenyang ni ko, nak pang untuk ah. Kaya sa kung ane kang ko, pang ane ka ba mo? Tignan mo kung makonak siya ay nade.
Hai. Ini kelas. Ini no. Kelas sudah kembali dah. Cina kue lah, kau nak cina paya, nak kampung, itu nak. Apa langsung kan yang nak? Anggal tak lah. Ya, neng cuma sana. Peno emang tu gamaro kasen lah, ya pen. Apa gamaro gamaro kasen lah sih nah. Hai, perang apa ni? Wow.
rusak apa nggak tahu nih, cuma tahu katanya nah sama sama orang cuma katanya apa sih ini tahu sah deh bangun tahu sah apa apa nih sekarang apa nih ayo berdua selain untuk beres lain Korea. Iya. Wah, tiap hari apa? Gimana? Selain 60 ya, 120 ya, 150. Gimana? 60. 60. 60. 60. Jadi bu? Lain. Apa nama bu? Abu green, pink color, pink color, pink color. Pink color mai. Oh, wah, wah, mas melorok ba? Selain, oh, wah. Oh, esa wala. Ah. Kalau apa saya kira? Kalau nak mahu yang green, kalau green ada macam tu. Itu kalau ada skop ni. Nah, skop kan ni ni. Ni ni bu. Gini ni ni. Saya tengok dek kau skop. Ya, kau lemon ni bu. Ya, kau dumbra. Kau tu nona ni, kau mai kau ini bosu apa? Ini sini ni kan? Tapi yang dia lumayan. Asyik, macam ni lah. Ada skop, ada ni. Tengkang, tengkang, kari orang tu kaya nungo, bisa tengkang. Nanti aku, ya, memang kita ngomong mah, ya kan kari orang nungo. Ada wang, di mana pokoknya? Aha. Kira botol mah mai? Botol. Jaga perik. Jaga sopona lah. Ini sisi ke botol ni? Botol ni, ni plastik kan ni? Ha, plastik ke botol. Oh ya, kap jaga perik mai yang. Hei, dah buat anak anak tu mau tara. Tara komtio ka, oh. Komtio ka, tara. Jadi baik tu nih bilang. Tara mai. Tara mai pakai lo. Ada mai. Baiklah, sasa. Jangan bawa ni lah. Jangan sasa sepana. Jangan sasa. Mereka orang sana mungkin lagi nak cari konten. Apa pentingnya? Dia, nanti cang macam. Jadi, kalau ada cakap mana? Apa dia cakap nak? Glass tu nak jinu deh. Ini nak sok pasang macam, sok pasang macam ni dah.
Kita mau ke mana? Kita mau ke mana?
해야 이제 전학 공부야. 슬라즈? 딱 그래 잘하야 하네. 겁나 겁나 그러고. 아니 미안하다 보나 하. 150. 아이, 잘. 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 아이, 자제돼. 따로 찾아. 라면 그러나가.
Aku lebih orang lagi ya. Sebentar Pak. Nyata apa? Ini sebentar Pak Tewi ya. Sebentar Pak, apa yang sudah tadi nabi untuk? Hai, saya dan gue nak mau. Hai, gue gakin. Saya akan kena lebih gakin. Yes, kena doktor gua. Dinosaur. Strong jaws could have easily broken egg shells and crushed the bones of the dinosaur. The battered-faced Citricosaurus dinosaur had a toothless horny face. Dinosaur. It grew up to 2 meters tall and weighed up to 80 feet. Cengaruh bayi roh bayi dah ode amat berunang ko tari don kapas tecu warang ona warang koni roh nak tak cengai yacin napas kah na emang dah bicara roh dan lari nama ya sendiri bawang oh ya mai Okay, aku tak ada lagi deh. Makhluk yang kita lihat tu, ah, mungkin tak ada sokong. Masih mungkin tak ada juga tu. Nampak cok ni berong lah. Mandi nyok dah hoi. Sini nak ini lap kong den chi mak nak kan. Ini kong den chi. Oh, ni ha dia lele. Hai, tuk mana? Hai, tuk mana? Tuk mana? Hai. Ramir kau. Sekarang dia nung cina nama mana cem? Sekarang dia nung cina nama mana cem? Tiba tahu dia manja ni ko. Aro, sini ibu tahu dia orang kelar kerja. Ibu tahu dia kelar kerja. Kami kalah kat sini tu, mahu dia betul dia kalah kat arah. Nah, kalau dia betul lagi, kayak, kau ni apa? Break, block macam mana kan? Block macam mana? Bicara angkau udah nanti nama ya, nak kau bani somai nang ablong em, haro somai lo soma. Coba cicak, coba cicak. Dia tengok langsung ha.
Ala bukan kami ya. Hai. Namae valchade gakene. Namae abu gake. Armina training aya na rang. Training. Hey, bang cha. Hey, bang cha. On thun na ben e. Thau thak on thun na ben. Hey, aro. Aro man khuye ba. Bunha. Khasne atpo khasne. Thau thake thaken. Hai, yang thake ha. Hai, dah dia tengah biar cerai nongska. Gaken. Mukshogen. Mukshogen. Suja. Kau nak makan jeruk? Jeruk kita kau. Aduh, dia bawa makan lepas. Thank you.
Lahai kuri, lahai, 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 lahai. Hai, hai. Lahai kuri, lahai teh. Eh, bone. Bone. Sisi konkret. Hai. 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 Ya punya poni ba jengare gino. Hey, what on ya? Jadi ini saya emang ya dok. Kemen batu di sini. Amul. Amul batu di sini kasih. Seta. Seta. Dos to khani khara bon achimra. Dos chhi khara bon achim. Ha? Ene dos to khara ne ki? Na na. Ha? Eto hai 20 taka, eto 20 taka na, eto dos taka hai to. Na 20 taka na sab 20. Kan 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 kan. Hey, video kabel Kamu tuh
friends ngari bari bari dawde song nok sok jok dai mang de chinga ai so man bor phil ong ha dai mang de ni chwane na smos kan dipon mutela so ba gtal ong yang ni video ko ni so jeng bari na smos subscribe or like na ko na china sakan den walnam aro bye bye.